Okey, aku dah dengar. Hello guys, welcome to HG channel. Okay guys, sebelum tu aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada korang semua sebab dah support HG channel, and terima kasih kepada yang dah subscribe. Mana yang belum subscribe tu, korang boleh subscribe aku punya channel supaya aku dapat capai 1000 subscriber. Lepas tu aku boleh buat giveaway untuk korang semua. And jangan lupa follow aku punya IG _Anis Ghani, dan bagi aku reach juga 10,000 aku punya followers supaya aku dapat lah boleh buat swipe up tu, so korang tak payah nak tak payahlah nak klik nak cari-cari aku punya link lagi dah. So guys, video sebelum ni aku ada berkongsi ataupun buat react tentang video latih challenge, and baru-baru ni aku dapat satu video daripada Twitter dan di-share oleh sahabat aku. Pada video tu lah apa yang aku dapat fahamkan daripada video ni, sebab aku tak tengok lagi tau, aku tak tengok full, aku just memang sekali imbas je cuma aku tak tahu apa yang jadi kat dalam lah. So apa yang aku faham daripada kes ni adalah dia buat benda yang sama, iaitu latih challenge, tapi apa yang berbezanya dalam latih challenge yang dia buat ada dengar suara orang lain. Maksud aku kira macam suara, ya macam sebelum video sebelum ni kan original punya penyanyi kan, and then bila kita dengar dia ni buat, dia terdengar suara orang lain. Aku pun tak tahu terang macam mana. So aku just nak react juga video ni. So jom kita sama-sama react video ni. Okay? Okay guys, jom sama-sama kita react video ni. Oh, kuat sangat. Aku sebenarnya seram sikit sebab aku aku tak macam seram pula aku nak dengar suara yang lain ni. Okay, kita try. Aku macam tak berapa dengar sangat lah. Aku macam tak berapa dengar sangat. Dia kata dekat part yang tadi tu tau. So daripada video tadi tu aku macam tak dapat nak perasan kat mana perbezaan. Sebab tadi pun macam video sebelum ni pun aku dah dengar banyak gila kan video pasal latih challenge ni, and then aku dengar lagu-lagu dia. And then bila aku cubalah untuk dengar pakai earphone, and aku nak faham, aku nak cari dia punya apa, aku tak jumpa. And cuba aku pusing balik. Dia kata dekat bahagian okay, dekat sini starting daripada sini dia kata ada suara lain. So sekejap kita try dengar. Okay. Okay, kalau korang dengar ada suara lain dekat dalam video ni, and aku dah dengar, aku naik beroma sekarang sebab dah dengar. And okay, aku dah dengar. Aku malah nak ulang banyak. Aku rasa better korang sini yang ulang video aku banyak-banyak supaya korang dapat perasan lah video ni. Sebab bila aku dah dengar, memang naik gila bulu roma aku bila dah dengar. Memang seriously clear kalau dengar earphone. Aku tak tahu bila aku share video ni dekat korang, dekat YouTube aku, sama ada korang boleh dengar video ni dengan clear ataupun tak. Tapi apa yang aku dengar, memang aku dengar clear. Dengar bunyi macam lebih kurang macam tu lah.
Okay, video seterusnya ni dia daripada video orang yang buat latih challenge ni. Dia sendiri yang terangkan apa yang terjadi dekat video ni. So jom kita dengar daripada dia lah. Jadi sekitar 1 minggu yang lalu aku ngupload video latih di TikTok. Nah, setelah aku amati ada satu hal yang bikin aku ganjal dan bikin aku lumayan merinding. Awalnya aku kira itu emang dari soundnya, tapi ternyata setelah aku lihat dari video latih yang lain itu nggak ada, dan itu cuma ada di video aku aja. Padahal aku bikin video itu nggak ada orang sama sekali, dan itu video tanpa suara kayak video bisu gitu. Akhirnya aku tanya ke beberapa teman aku, mereka bilang kalau mereka juga denger suara perempuan kayak lagi ngerintih gitu, tapi suaranya bener-bener kecil dan hampir nggak kedengeran sama sekali. Waktu edit video, aku belum sadar kalau ada suara cewek ngerintih, dan aku baru sadar ketika aku udah ngupload video itu di TikTok. Dan ternyata bukan hanya aku dan teman-teman aku aja yang dengar, tapi ada komen yang bilang kalau mereka juga dengar suara itu. Lanjut part 2 ya, soalnya nggak cukup dulu. Nih, aku langsung tunjukin aja ya videonya. Ini masih nggak ada apa-apa. Stop. Nah, pada bagian ini masih belum terdengar suara apapun. Tapi dengerin baik-baik ya. Nah, stop. Pada bagian ini ada suara cewek lagi ngerintih bilang au gitu. Coba didengerin baik-baik. Tapi suara ini bener-bener kecil dan hampir sama sekali nggak kedengeran. Jadi aku saranin kalian pakai headset aja biar lebih jelas dengerinnya. Oh iya, aku buat video ini cuman mau share cerita aku aja ke kalian, bukan bertujuan untuk menakut-nakutin atau percaya dengan hal-hal seperti itu. Okay guys, video tadi apa yang dia terangkan, ya memang dia dah bagi tahu dekat part tu. Sebab tadi pun aku just tak tengok full video tu tau. So aku tak tahulah kat mana part dia. So bila aku ulang balik, memang aku dengar suara tu, suara perempuan. Suara lain lah, memang tak ada dekat video-video sebelum ni. Memang aku dengar video sebelum ni memang tak ada suara tu, and dia ada suara tu. And memang aku pun terkejut jugalah bila dengar kan. And naik bulu roma juga bila aku tengok pun tengah malam. Aku buat video ni pun malam. So apa pendapat korang tentang video tadi? Adakah video ni dia saja-saja je cakap macam tu ataupun real? Tapi aku rasa benda ni real, and tak mustahil benda ni terjadi sebenarnya. Ya, kalau nak buat video macam ni korang kena hati-hati lah. Selalu sukaria sangat, sebab kita kan tahu bukan kita je ada kat sini. Apa pun korang boleh share korang punya komen dekat bawah, kat komen bawah ni. Korang komen je apa-apa pendapat korang tentang video tadi. Dan kalau korang ada idea-idea yang menarik untuk korang share dekat aku, korang boleh DM aku dekat IG aku _HanisGani. And jangan lupa subscribe channel aku, jangan lupa subscribe HG channel, klik loceng yang dekat sebelah, dan juga share video aku, follow IG aku _HanisGani, HG Team Official. And see you next video. Assalamualaikum. Bye.